Sementara itu, Malaysia dan Perancis sepakat untuk mempertingkatkan hubungan dua hala khususnya dalam bidang pertahanan dan keselamatan. Perkara tersebut dicapai hasil perbincangan empat mata antara Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden Perancis François Hollande di Putrajaya. Ini disusuli dengan mesyuarat peringkat delegasi yang juga melibatkan beberapa pegawai kanan kedua-dua negara. Mesyuarat berlangsung kira-kira sejam itu turut dihadiri Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein dan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Jusoh. Dalam sidang media bersama selepas mesyuarat itu, Datuk Seri Najib berkata Malaysia dan Perancis sudah lama saling mengenali dan terjalin dalam suasana akrab. Ini akan menjurus kepada hubungan yang lebih kukuh pada tahun-tahun mendatang. Aspek memerangi ekstremisme dan keganasan global akan menjadi fokus utama. I shared with President Hollande our experience in Malaysia and some of the challenges we face, and we agree that we should work together. And one of the things I did was to present to President Hollande a copy of our de-radicalization module, which has been successfully carried out in this country with success ratio of about 95%. De la Malaisie et notamment son expression au sein du Conseil de sécurité, puisque la Malaisie a siégé deux ans et elle nous a appuyés constamment dans toutes les démarches que nous avons pu faire. Et la raison en est simple, c'est qu'avec le Premier ministre Najib, nous partageons les mêmes principes pour la vie internationale. Selain itu, kedua-dua pemimpin menyentuh kerjasama antara Proton dan pengeluar kereta Perancis Peugeot. Namun, tiada sebarang keputusan dimuktamadkan.